Assalamualaikum dan selamat datang ke channel aku, Muhammad Adil. So, hari ni aku nak buat apa? Aku nak... aku dah awaken Andrew, guys. So, jom kita claim bundle, ya. Aku nak claim bundle, ya. Okay, so inilah Andrew. Dan contoh dia macam ni. Okay, memang awaken dia hari tu. Ush, kepala dia gerak, guys. Stop. Moment dia aku suka, guys. Okay, so inilah contoh bundle, ya. Jom, aku dah awaken, guys. So, aku dah semua cerita dia. Aku dah ambil, aku dah claim semua barang. So, jom kita awaken. Jom, bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Mantap. Alhamdulillah dapat hadiah. So kita cakap okey. Kita open on, kita open je. Okey, dapat baju dia. Ni seluar dia pula. Apa tu, ni kasut dia. Okey, so okey. Okay, sekarang kita dah kena pilih American punya. Lepas tu masuk kat vault. Tu pilih baju dia. Fast equip je lah. End of cerita. Okay, mantap, guys. Ui, memang pro, guys. Memang lawa gila badan dia. Wah, dia punya bundle dia pun sekali. Memang macam muda dulu Andrew ni. Tengok badan dia semua. Dia fit tau badan dia. Okay, itu sahaja untuk kali ini punya video. Kalau korang suka video ni, janganlah lupa tekanlah butang subscribe tu. Lepas tu tekan like. Lepas tu tekanlah. Apa tu? Tekanlah loceng tu. Itu sahaja, guys. Bye.